Assalamualaikum selamat sejahtera wanakum ta jahau. Saya Muhammad Suman Sibam. Uh, kembali dengan satu isu yang isu yang serius, isu yang tengah kritikal di negara kita, iaitu isu LGBT yang baru-baru ini berlaku di wilayah persekutuan. Ya, yeah, aktiviti songsang. 31 warga asing dan 171 warga negara. Seramai 201 orang eh, yeah, dicekuk, ditangkap eh, oleh pihak berkuasa otoriti dari pihak eh, uh, otoriti agama iaitu pihak berkuasa di bidang agama jadi eh, uh, rakyat Malaysia yang mengikuti perkembangan yang semasa yang terjadi ini eh, banyak orang rasa tidak puas hati ramai yang menyatukan pendapat pendapat mereka di media sosial jadi saya ingin memberikan sedikit pandangan dan pendapat jadi bila mana kita lihat kes ini polis Malaysia mengatakan tiada mangsa jadi, tidak boleh disabitkan. Yang direman pun dah dibebaskan. Sebab apa? Tidak ada yang dikatakan mangsa. Mereka itu semua suka sama suka. Sebab dia orang buat dengan rela hati. Ya. Apa yang saya nak menyatakan di sini berkaitan dengan undang-undang sedikit supaya ada pemahaman bila mana ada kes-kes yang begini. Ya. Dalam Kanun Keseksaan Kanun Keseksaan Akta 574 apa yang menyatakan di sini tiga Seksyen 377A, saudara. Seksyen 773A, ya, di sini uh, mengatakan satu seksyen yang berkaitan dengan LGBT ini. Persetubuhan yang bertentangan dengan aturan tabi'i, iaitu lesbian, gay dan yang, yang bukan dengan lumrahnya, ya. Bukan dengan lumrahnya. Satu lagi seksyen iaitu Seksyen 377B, ya, di kurungan B. Hukuman kerana melakukan persetubuhan yang bertentangan dengan aturan tabi'i. Yang ketiga, uh, seksyen 377C melakukan persetubuhan yang bertentangan dengan aturan tabik ini tanpa kerelaan. Jadi, di sini ada banyak seksyen. Seksyen-seksyen yang saya maklumkan tadi, ini semua berkaitan untuk yang uh, jadi mangsa. Contoh kalau ada mangsa dibuat begini, diliwat, apa semua, seksyen ini akan bertindak, akan berfungsi untuk mereka. Jadi, persoalan di sini, kebelakangan ini... Isu-isu LGBT ini sangat menarik, eh sangat kritikal di negara kita yang baru-baru ini dia orang buat demonstrasi LGBTQ, eh berlaku uh, di wilayah persekutuan juga sebab uh, di Sogo lah Sogo, jadi bila mana banyak banyak uh, kita tengok pasal LGBT, ini, banyak terjadi di wilayah persekutuan. Mereka berani mencabar undang-undang uh, sebenarnya di situ. Sebenarnya tidak ada undang-undang yang kuat, eh untuk golongan-golongan begini daripada segi undang-undang syarikat ini sekalipun ada dari segi undang-undang sivil -undang pun tidak ada yang kuat ya untuk mencegah mereka ini. Jadi kita nak salahkan polis 100% tidak boleh. Pihak berkuasa tidak boleh sebab mereka bertindak atas landasan undang-undang yang sedia ada. Jadi uh, kita sekadar satu pandangan saja daripada saya Muhammad Suman Siwam. Jadi sampai masa sudah untuk kerajaan Malaysia gubah segala undang-undang yang ada dia ada untuk dikodkoskan pada golongan-golongan mental yang keliru ini ya diorang keliru mental ya sebab diorang tidak boleh memilih jantina sebab apa uh, 2023 uh, ada daripada Dr Halima dari Parlimen Kapar dia mengusulkan satu usul iaitu LGBTQ perlu dikategorikan sebagai penyakit mental jadi bila mana usul begitu dikeluarkan banyak bantahan sebenarnya banyak bantahan yang terjadi antara antara daripada segi doktor daripada pengaruh jadi Benda ini perlu, bagi saya perlulah. Sebab apa? Uh, sampai bila kita nak biarkan golongan-golongan ini berleluasa. Sebab kita risau dari segi agama memang salah lah. Dalam segi agama kita tidak perlu bincang. Memang kaum Lut ini dilaknat Allah SWT disebabkan golongan-golongan LGBT ini. Jadi kita tidak perlu uh, perti, uh, pertikaikan dalam segi agama. Sebab muktamad sudah. Hukum Allah kita tidak boleh lawan. Muktamad. Muktamad. Jadi... Apa yang saya nak uh, bagi tahu ya sebab ini adalah negara demokrasi sebenarnya. Jadi bila mana demokrasi, parlimen ada kuasa penuh untuk bubal dan kuatkuasakan satu undang-undang untuk LGBTQ ini khas ya. Sebab mereka ini tidak ikut moral kemanusiaan. Mereka melanggar lumrah ya lumrah kehidupan. Mereka melawan hukum alam, hukum agama dari segi sivil pun memang dah gagal, gagal sebab banyak negara menolak LGBTQ ini. Sebab saya daripada dulu saya tidak setuju dengan golongan-golongan LGBTQ ini. Sebab mereka ini merosakkan umat. Satu, merosakkan akhlak manusia sebagai dari segi sivil, daripada segi moral, daripada kata susila. Kita negara ini tidak boleh terima golongan-golongan yang begini. Jadi sampai masa esok, kerajaan perlu usulkan satu undang-undang khas iaitu rang undang-undang baru perlu dirangka untuk LGBTQ ini iaitu akta LGBTQ ini perlu diwujudkan supaya mereka boleh disabitkan dalam kesalahan sebab hari ini mereka bebas disebabkan tidak ada yang mengaku sebagai mangsa semua buat rela hati jadi bila mana rela hati daripada segi undang-undang syari'i pun kita dah lemah syariah pun dah lemah ya kita punya undang-undang agama ini sungguh-sungguh lemah bila mana lemah mereka suka mencabar bila mana undang-undang ini lemah dari segi daripada segi syariah dan sivil. Kerajaan perlu merangka satu undang-undang baru yang khas untuk golongan-golongan LGBT ini. Sebab kita rakyat Malaysia mahukan satu undang-undang ini boleh menghukum mereka tanpa prejudis. Ya, tanpa ada sebarang gangguan dari segi undang-undang. Hari ini mereka bebas disebabkan undang-undang. Ya, kita tidak mahu golongan-golongan ini yang berleluasa yang menyebarkan ideologi-ideologi begini merosakkan anak bangsa, merosakkan negara. Ya sebab apa saya tengok baru-baru ini, yang sebelum ini di, di negara Rusia, pemimpin dia, dia cakap apa? Kau boleh jadi LGBT, kau jadilah. Kau jadi gay, jadi lesbian, silakan. Tapi mereka akan dipenjarakan. Kalau dalam contoh gay, kalau salah satu mereka itu mengandung, baru akan dilebaskan. Perlu ada satu undang-undang yang khas dan yang keras untuk menghukum mereka. Sebab bila mana kita ada undang-undang yang lemah, boleh melepaskan mereka walaupun bersalah, ditangkap. Jadi perlu satu undang-undang khas, akta ataupun RUU, rang undang-undang LGBTQ perlu ada, perlu diusulkan dalam parlimen. Ini salah satu pendekatan yang baik untuk undang-undang dan tata susila masyarakat ataupun kesopanan dan kesusilaan seperti mana dalam perlemb dalam buku negara. Ya sebab ini luar tabi'i. Ini tidak boleh diterima oleh manusia. Ini adalah langgar hukum hukum alam. Jadi inilah yang boleh saya Uh, sampaikan sedikit ya untuk pemahaman masing-masing sebab kita makin lama makin dicabar dari segi undang-undang. Jadi kerajaan boleh ambil pendekatan yang lebih baik untuk mencegah ya. Dan saya pun ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak uh, penguat kuasa daripada Jabatan Agama Wilayah Persekutuan kerana mereka dapat cukup ataupun mereka dapat bongkarkan kes-kes yang begini. Assalamualaikum. Sekian terima kasih daripada saya Muhammad Suman Siwam